Biar betik. Burung ni guna api untuk memburu. Ini adalah black kite atau nama saintifik dia Milvus migrans. Burung ni tinggal di negara-negara yang cuaca kering dan banyak pada rumput seperti Afrika, Australia dan India, dan terkenal dengan taktik unik ketika memburu. Burung lain kalau nampak api terus cabut, tapi dia ni cari asap. Black kite kebiasaannya memburu ketika ada kebakaran di kawasan lapang. Kalau tak banyak mangsa, black kite akan ambil ranting yang sedang terbakar, bawa terbang jauh ke tempat aman damai yang tak ada konflik apa-apa, dan jatuhkan ranting tu kat situ untuk mulakan kebakaran baru. Memang boleh jadi ikon pemanasan global. Bila api marak, semua binatang kecil lari keluar dari tempat mereka sembunyi. Time tu lah dia mulakan operasi, buat rondaan di kawasan terbakar tu dan sambang sekong demi sekong mangsa yang ada. Esok lusa kalau lapang balik, dia buat lagi. Kalau ingat manusia saja yang pandai guna api, fikir balik, burung pun ada strategi. Fuyo, cerdik nak haram burung ni.